Breakfast kita nenas satu pinggan, sup sayur, bubur, si canai, kari ayam. Okay, sekarang kita nak check out. Okay, thank you. Okay, settle dah check out. Sekarang kita tengah tunggu kereta. Nak pergi ambil bos. Lepas tu nak ke airport. Dari airport kita akan fly ke Tawau. Lepas sampai Tawau, naik kereta, tolak ke Semporna. Assalamualaikum. Selamat datang ke lapangan terbang Tawau. Baru ni landed. So on the way ke lah Semporna. Penyibaan yang amat berhormat Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi Haji Abdal, Ketua Menteri Negeri Sabah. Perasmian penutup International Muslim Friendly Carnival 2019. Semua hadirin dan hadiran klien pada petang ini. Saya juga bertuah sebab diminta untuk mewakili Yang Berhormat Menteri. Tutupkan gemuruh kepada adik Nurnina binti Islahi untuk menerima hadiah cabutan pengunjung bertua. Siapa sangka kan adik kita dapat paket umrah. Bian Gambus. Ada Sabian Gambus tu di jam 8.45 dia. Sekarang kita dekat Seafest Hotel Semporna 334. Kanan. Ada swimming pool. Tak apalah. Tak sempat pun nak pergi. 335. Assalamualaikum. Cahaya tu. Nice. Suasana kampung nelayan. Room tour. Yeah, start dengan tandas. Okay. Apa dia ada bagi? Lurus gigi, buat gigi. Sabun buku. Shower gel. Shampoo. Ada shaver. 4 minit tak ada shaver tau. Tu gayat sikit. Bagi tiket. Air panas. Okay, tandas. Pilih air dia. Shower. Air sejuk, air panas. Next, wardrobe. Jalan mudah ada, nak jalan susah juga. Okay. Air nimbot, air extra pillow. Coffee, tea, air mineral. And cerik. Cermin, peti sejuk. Letak beg, letak kasut, rak tepi katil, meja buat kerja. Cermin, hair dryer, satu Swiss safe box. Okay lah. Next, kita punya view. Terbaik. Pagi-pagi nanti ya. Turun bawah tu. Tu nampak. Dia orang bawa ikan ke apa. Hari tu beli ketam dekat Sabah. Sekilo 18. Mana dah tahu beli ketam kat sini. Harga dia sekilo 10 ke yang flash. Last kali, hujan tilam lah macam biasa.
tilam dia, dia empuk sikit, selesa sikit. Selamat petang, nak pergi dinner depan hotel ni, Tea Life. Corner sana tu ada Starbucks, ada KFC, restoran Anjung Lepar. Prima. Ui. Lobster dengan ikan kerap. 36. Our hot plate. Uniknya dari sempurna, ikannya tuh masya Allah enak banget loh. Sempurna, tepuk tangan dong. Di sini kami Sabian sebelumnya mengucapkan terima kasih banyak, terutama kepada Ketua Menteri Sabah, lalu kepada Datuk Muhammad bin Ketapi, Menteri Perancangan Malaysia. Kita bisa ketemu lagi di lain kesempatan. Tak fikir nak order apa. Hazelnut coklat panas grande 2. Hai, good morning. Jom tengok-tengok. Okay, kanan ni hotel saya duduk. Kalau jalan terus daripada hotel ni, akan ada satu hotel Sea Fest juga. Anjing ni jinak kan, tempat lalu. Rumah ada sekol ni. Okay, jinak-jinak. Pusat pelancongan lautan sempurna, Dragon Inn. Ada Pearl City Restaurant. Ini Dragon Inn lah. Duduk atas air. Memang short trip sangat kali ni. Kalau tak short trip, bolehlah, adalah peluang pergi ke Mabul. Next time lah datang balik, kalau ada rezeki datang balik, boleh explore lebih sikit. Dragon Inn punya tempat check-in. Dah sampai penghujung jalan, Life Aquarium. Okay. Okay, jom jalan keluar dari sini. Ini tapak event semalam, Padang Pekan Sempurna Sabah. Lepas ni next travel saya akan ke Langkawi. Okay, dah sampai. McD baru buka. Okay, ada 24 jam. Dekat Google dia tulis tutup. Bukalah ni, ada kereta drive through. Nak makan apa sini? Kejap lagi nak pergi breakfast. So tak adalah nak makan apa kat sini, just nak tengok je lah. Penat babe. Masuk dalam dulu ambil aircon. Apa nak order ni? Nak order ice cream. Since sini McD baru, memang dia tahu guna sistem order sendiri ni lah. Self order. Ni semua buka kaunter untuk payment je. Ada ke ais krim? Kau order kan tak ada. Ais krim ada? Pagi. Oh, sebab tak order. Ais krim tak ada, nak order apa? So, kesudahannya masuk. Tak beli apa-apa. Duduk ambil aircon kejap. Cadang nak beli ais krim. Tapi ais krim tak ada. Okay, sekarang kita akan jalan balik. Saya akan jalan balik ke hotel. So, sampai hotel nanti nak terus pergi tempat breakfast. Minum sikit-sikit, tengok apa yang ada. Salad, bumbu ayam, baked bean sausage, mian pao cao tan, kopi, gebus, lollipop, bau kacang merah, kuih kasui. Boleh tak ambil ni? Tak tahu nak apa. Yor lah. Malaysia Malaysia lưu trú công tác. Oh, Malaysia lưu trú. Nah, check out. Check out. Okay, kasi turun sini lah. Lepak lepak lepak. Pasar. Apa ni? Rumpai laut ke? 18 kilo tenggiri hitam hidup lagi. Kilo berapa ni bang? 15 bang. Itu 18 besar-besar bos. Baru sampai kat temur. Hidup lagi eh? Ya. Sekilo 13. Tenggiri sekilo 18. KK sekilo 15. Ketam tadi sekilo kecil 13. Besar sekilo 18. Tapi tak besar mana. Yang kat yang beli kat KK hari tu besar lagi, besar gila. 18. Beza kat sini, ketam sini hidup lagi lah. Okay, okay. Okay, sekarang kita dekat airport Kota Kinabalu. Nak fly balik ke KL. Flight sepatutnya 4.30, tapi berjaya awalkan jadi 3.10. Masuk terus lah. Sampai lah.
dekat gate. Kita sampai KLIA 1. Tadi tersempat dengan uncle. Lepas dia check in dekat Facebook tadi, 1 hour ago dekat KLIA. Sekejap lagi keluar-keluar flight, boleh nak jumpa pula. Kita dah jodoh kan. Kita nak rush balik rumah. Till next video. Bye. Baby, hit it.